Sebab tu kita belajar sebelum ni pun, walaupun cuma satu kitab, kita akan dapat ilmu yang berbeza bila kita belajar daripada banyak guru. Kitab mungkin sama, guru ni syarah macam ni, pi kitab yang sama juga, cari guru ni dia syarah lagu lain. 10 guru 10 ilmu kita dapat. Itu maksud perspektif yang berbeza. Ayat ada baca mana? Ayat ni ya. Bukan kata zaman kita, sejak zaman Nabi dulu pun kalau nak cerita Isra, ayat ni ya, plot tak akan berubah. Tapi guru yang mengajar, guru yang tafsir, guru yang syarah itu adalah berbeza. Baik, kita mulakan yang pertama. Ni baru nak start betul lah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Subhana, maha suci Allah. Ini adalah penyebutan tentang penyucian Allah terhadap dirinya sendiri, terhadap zatnya sendiri. Kadang-kadang dalam surah Musabbihat yang lain dia datang dengan kalimah sabbaha lillah dalam bentuk fi'il madhi. Kata kita belajar bahasa Arab, fi'il madhi ni dalam bahasa Inggeris apa? Past tense. Kadang-kadang tadi kita dengar Allah menyebutkan dengan lafaz yusabbihu lillah, tu fi'il mudhari. Kalau Inggeris present tense. Yusabbihu bukan setakat present tense tuan-tuan. Yusabbihu present and continuous tense, senantiasa dan berterusan bertasbih kepada Allah. Jadi apa konteks yang nak disucikan di sini? Sebahagian tafsir menyebutkan ada dua. Pertama ialah kerana Rasulullah ni berhadapan di Mekah dengan golongan-golongan musyrikin Mekah, nama pun musyrikin. Jadi fi'il buat kerja mereka ialah bentuk kesyirikan kepada Allah. Syirik lagu mana? Dengan menjadikan berhala-berhala, patung-patung sebagai apa? Sebagai wasilah, sebagai perantara. Di antara mereka nak berdoa, memohon sesuatu, memohon hajat dengan Allah. Inilah bentuk kesyirikan yang mereka buat. Jadi pengucapan kalimah tasbih di sini ialah nak menyucikan Allah. Berhenti azan Okey, kita berhenti azan. Baik, kita menyambung kembali. Pertama ialah Allah nak menyucikan dirinya dan zatnya daripada golongan-golongan musyrikin Mekah yang telah mensyirikkan Allah. Sebagai contoh, ketika dahulu bila mereka menolak Nabi Muhammad sebagai seorang Nabi dan Rasul, banyak karenah-karenah yang mereka telah keluarkan menunjukkan penentangan mereka terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa benda yang mereka tidak fitnah pada Nabi? Apa benda yang mereka tidak tuduh pada Nabi? Apa benda yang mereka tidak label pada Nabi? Ini adalah bentuk-bentuk assassination character, pembunuhan karakter Rasulullah di sisi pandang masyarakat pada waktu itu. Tapi semua tuduhan, semua fitnah, semua labelan itu sia-sia, tidak memberikan kesan pun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dari sudut wahyu, mereka pernah meminta turunnya wahyu daripada Allah dalam bentuk tulisan yang siap di kertas dah, daripada alam atas turun depan mereka, siap tulis dah dalam lembaran-lembaran kertas. Lagi jauh, lagi sadis, mereka minta apa? Kalau Allah ni nak menyampaikan sesuatu arahan pada mereka, Allah nak perintahkan macam ni, atau Allah nak larang mereka jangan buat macam ni, mereka tak mau perantaraan wasilah Nabi Muhammad dalam soal penyampaian. Kalau boleh, Allah terus pada mereka, direct kepada mereka. Ni bentuk kontra antara ucapan dan perbuatan mereka.
Dalam ucapan mereka, bila Allah nak sampaikan sesuatu kepada mereka, mereka nak tolak Nabi. Tak perlu ada Muhammad untuk menyampaikan pada kami, ceritakan pada kami. Kami nak Allah secara terus, Allah secara direct menyampaikan pada kami. Tapi dalam bab mereka berdoa, dalam bab mereka bermohon, dalam bab mereka meminta kepada Allah, kenapa perlu ada berhala-berhala tadi? Tak boleh ke kamu buat benda yang sama, direct minta pada Allah, direct bermohon pada Allah, direct berhajat pada Allah? Jadi sama ke tak sama? Tak sama, kontra. Jadi Allah nak sucikan hal tersebut. Untuk berdoa, minta pada dia, ni bukan jalan dia, ni bukan cara dia. Yang kedua ialah Allah nak menyucikan diri dan zatnya daripada mengutuskan Nabi ataupun Rasul yang bersifat pendusta, pembohong ataupun penipu, sebagaimana tuduhan-tuduhan dan tomahan ni pernah mereka lemparkan kepada Nabi. Amat-amat tidak logik, tidak rasional dan tidak masuk akal untuk Allah Subhanahu wa ta'ala mengutuskan Nabi dan Rasulnya bersifat demikian. Allah nakkan kebaikan kepada umat dia, Allah nakkan kebaikan kepada makhluk dia, Allah nakkan kebaikan kepada ciptaan dia. Logik ke tidak? Dalam nak menyampaikan kebenaran, menyampaikan hak, menyampaikan kebaikan, dia utuskan Nabi yang bersifat pembohong, penusta, penipu dan palsu. Logik ke tidak? Tak akan logik sama sekali. Maksudnya Allah menurunkan Nabi Muhammad dengan sifat-sifat yang mulia. Benar duduk pada dia, amanah duduk pada dia, bijak duduk pada dia, benar-benar menyampaikan duduk pada dia. Baik. Allazi asra, yang telah memperjalankan. Kalimah asra ni dia bukan setakat menceritakan perjalanan, memperjalankan, tetapi pada kalimah asra tu dah termasuk konteks timing, waktu, memperjalankan pada waktu malam. Pada kalimah asra tu sendiri, maksudnya kalau berjalan masuk time dia, berjalan malam. Kalau diperjalankan pun diperjalankan pada waktu yang sama, waktu malam. Baik, ada perbahasan panjang dari sudut ilmu bahasa. Ada yang mengatakan asra berjalan malam, sara pun berjalan malam, sara tanpa huruf alif. Dan perbezaan dia, kalau sebut asra berjalan malam, konteks dia di awal waktu. Kalau sebut sara berjalan malam, konteks dia di pengakhiran malam, di penghujung malam. Kalau asra di awal malam. Siapa yang memperjalankan Nabi Muhammad? Allah Subhanahu wa ta'ala yang memperjalankan baginda dengan perantaraan malaikat Jibril alaihi salam. Bahkan ada riwayat yang menyebut Jibril dan malaikat Mikail. Itu bukan persoalan. Persoalan dia, perjalanan ini bukan dengan kehendak dan keinginan Nabi Muhammad. Perjalanan ini bukan dengan kudrat Nabi Muhammad. Perjalanan ini bukan dengan daya upaya usaha Nabi Muhammad. Kalaulah dengan keinginan, kalaulah dengan kehendak, kalaulah dengan kuasa, kudrat dan keupayaan sendiri, mampu atau tidak Rasulullah berjalan Isra dan Mi'raj ni? Mampu atau tidak? Tidak akan mampu sama sekali. Jadi perjalanan ini daripada awal sampai last, dari awal sampai akhir, dianggap berjaya kerana Rasulullah diperjalankan oleh Allah. Allah yang nak memperjalankan Rasulullah, Allah lah yang meminta Jibril supaya menemani Rasulullah dalam konteks perjalanan Isra dan Mi'raj. Ia bukanlah sesuatu yang aneh, sesuatu yang pelik. Kalau Allah yang bersifat maha segala maha yang memperjalankan hambanya ni, pelik ke tak? Kita dah mengenali Allah sebagai Tuhan, sebagai zat yang bersifat maha segala maha.
Kalaulah cerita macam ni atau lebih lagi, rasa pelik ke tidak? Tak pelik, sebab Allah yang memperjalankan.